Spin. Spin. Apa sini? Eh, at sini. No, at sini. Sini, at sini. At sini. Sini lah. At sini. Sini. Look at them. Sini lah, sini. Sini, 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 sini. Ini, ini. Ya. Open, open, eh, lihat sini, open. Ayo, up. Eh, sit, sit, sit. Open. Eh, open. Eh, open. Lihat sini. Lihat sini, open. Ayah. Eh, open. Open. Nih, open. Nih. Lihat sini, sini. Pin sini, sini. Sini loh. Ini loh, Nak. Sini. Sini loh, sini loh, sini loh. Sini loh, lihat tuh. Ya. Yo, lagi sampai bisa ya. Tuh. Open. Lihat sini. Sini. Sini loh. Eh, sini. Ya. Yuk, open. Open dekat sini. Nah. Open. Open. Eh, open. Open dekat sini. Ini loh. Dekat sini. Ger. Ini. Sini loh. Yuk, yuk. Open. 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 Open sendiri. Yuk, open. Open. Itu. Itu. No. Lupa caranya. Ini nih. Lihat sini. Lewat sini. Hey. Lihat sini. Hey, look at me. Lihat sini lah. Sini, sini. Asya, asya, asya. Lihat situ, situ. Nah. Lu, sana, sana. In. Itu, tuh. In, in. Eh, in. In, itu loh. In. Sari, in. Sari, itu. Itu loh. Itu. Itu loh.
sini. Eh, kan? Duduk, yuk. Kok ke sana? Keluar. Keluar. Oh.